Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasallam ala rasulihil karim. Amma ba'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita dengar beberapa buah hadis mengenai membantu orang Islam. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita, insyaAllah. An Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu ma anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ayyul islami khairun faqala tut'imu at-ta'am wa taqra'u as-salam ala man 'arafta wa man lam ta'rif. Sayyidina Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu ma meriwayatkan bahawa seorang lelaki bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, apakah amalan Islam yang paling baik? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, menjamu makanan kepada sesiapa sahaja dan memberi salam kepada orang yang kamu kenal dan orang yang kamu tidak kenal. Sayyidina Abdullah bin Ammar radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa seorang lelaki bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, apakah amalan Islam yang paling baik? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, menjamu makanan kepada sesiapa sahaja dan memberi salam kepada orang yang kamu kenal dan juga kepada orang yang kamu tidak kenal. An Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ubudur rahman wa at'imut ta'am wa afshus salam tadkhulul jannah bisalam. Sayyidina Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, beribadatlah kepada Tuhan Ar-Rahman, jamulah makanan, sebarkanlah salam, niscaya kamu akan masuk syurga dengan sejahtera. Sayyidina Abdullah bin Ammar radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, beribadahlah kepada Tuhan Ar-Rahman, jamulah makanan dan sebarkan salam, niscaya kamu akan masuk syurga dengan sejahtera. An Hani'in radhiyallahu anhu annahu lamma wafada ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, ya Rasulullah, ayyu shay'in yujibul jannah? Qala, 'alayka bihusnil kalam wa badlit ta'am. Sayyidina Hani radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa semasa beliau datang berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bertanya, ya Rasulullah, apakah amalan yang mewajibkan syurga? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, kamu hendaklah mengambil berat untuk berbicara dengan cara yang baik dan menjamu makanan. Sayyidina Hani radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa semasa beliau datang berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bertanya, ya Rasulullah, apakah amalan yang mewajibkan syurga? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, kamu hendaklah mengambil berat untuk berbicara dengan cara yang baik dan menjamu makan. An Nabi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, at'imu ja'i'a wa'udu al-maridha wa fukul 'ani. Sayyidina Abu Musa Asy'ari meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, berilah makan kepada orang yang lapar, ziarahilah orang sakit dan tebuskan tawanan yang ditawan secara zalim. Sayyidina Abu Musa Asy'ari radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, berilah makanan kepada orang yang lapar, ziarahilah orang sakit dan tebuskanlah tawanan yang ditawan secara zalim. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ma min muslimin kasa musliman tauban illa kana fi hifdzillah ma dama minhu alaihi khirqatun. Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu berkata, saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa dalam kalangan orang Islam yang memberi pakaian kepada mana-mana orang Islam yang lain
maka pasti dia berada dalam penjagaan Allah selama pakaian itu masih berada pada badan orang tersebut, walaupun secebis. Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu berkata, saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa dalam kalangan orang Islam yang memberi pakaian kepada mana-mana orang Islam yang lain, maka pasti dia berada dalam penjagaan Allah Subhanahu wa taala selama pakaian itu masih berada pada badan orang tersebut walaupun secebis. An Harithah bin Nu'man radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam munawalatul miskin taqi mitatassu. Sayyidina Harithah bin Nu'man radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, memberi kepada orang miskin dengan tangan sendiri akan menghindarkan kematian yang buruk. Sayyidina Harithah bin Nu'man berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, memberi kepada orang miskin dengan tangan sendiri akan menghindarkan kematian yang buruk. Alhamdulillah, kita telah dengar beberapa buah hadis mengenai membantu orang Islam, memberi makan, memberi pakaian dan sebagainya. Banyak kelebihan-kelebihannya. Antaranya Allah Subhanahu Wa Taala akan hindarkan kita memberi kepada orang miskin dengan tangan sendiri, Allah akan hindarkan kita daripada kematian yang buruk. Dan Allah Subhanahu Wa Taala akan menjaga kita selama mana kita bagi pakaian ke orang dan orang tu pakai. Selama mana orang tu pakai, Allah akan jaga kita. Dan walaupun secebis. Jadi sama-samalah kita ambil peluang ni, dan kadang-kadang macam ni ramai orang yang susah, ramai orang yang memerlukan. Kita tengok-tengoklah riset-riset kita punya jiran-jiran, jiran tangga kita. Yang penting, paling penting tu adik-beradik kita. Dan kita telefonlah tanya khabar macam mana keadaan mereka. Mana kita mampu bantu, kita bantu walaupun sikit. InsyaAllah Allah akan bagi ganjaran yang banyak. Dan walaupun kita sendiri memerlukan benda tu, kita berkongsi apa yang kita ada, insyaAllah Allah akan mudahkan kita dan Allah Subhanahu Wa Taala akan berkatkan rezeki kita, insyaAllah. InsyaAllah apa yang kita dengar dapat kita amal dan sampaikan. Subhanallah, bihamdi, subhanakul, insyaAllah.